Hari ini kita nak masak apa? Hari ini kita nak masak mee kiarus. Mula bahan-bahannya kita mesti sediakan tapis. Tapis bahan-bahannya ialah mee kuning, mee putih, seafood lah. Mana-mana seafood yang boleh. Tapi kalau untuk yang alahan seafood tu, boleh kita tukar? Kalau boleh kita tukar daging. Daging pun boleh. Kalau sekiranya daging pun tak nak juga, tak makan daging, kita tukar dengan ikan. Kita panaskan dapur. Dapur jangan lupa panaskan. Dapur letak minyak. Minyak? Letak air pun boleh. Minyak apa? Minyak bijan ataupun? Kita pakai minyak zaitun. Kenapa tu? Minyak zaitun lebih, khasiat dia lebih. Ada minyak-minyak yang lain. Kita pakai minyak zaitun. Zaitun. Inilah. Itu ini masak sekejap je. Itu apa? Ketua gelombang mikro. Ini kira macam orang kata macam Wow. Ada boleh buka yang tutup Kita buka dah siap. Sekejap je. Masukkan satu tempat, alih tempat, buka. Dah siap. Gitu je, mudah kan? Mudah. Okey. Sekejap je. Jom gambar.